ni sahaja je tau. Orang tak yalah. Nanti pes tak boleh zip. Tapi kan. Mami air tak ada. Sedapnya. Mak air ni belum bangun lagi. Dia bangun, dia tengah guling-guling atas katil. Kita start motor, belah dulu. Bangun 6.45 tadi. Lambat sikit. Kau tak plan nak bangun 6 suku. Tengah jam lambat. Langkabut lah siap. Bangun 6.45 sempat lah. Dia mesti make up dalam bilik air lama sangat ni. Kan? Dia bonding kot rambut dia. Patutlah. Saya hari ini melaporkan dari pokok ketapang. Kita nak ke Teluk Batak. Hari ini kita bawa Daddy. Daddy kata dia ada jumpa perkampungan Batak. Yes. True or false? True. Jesus, kenapa balik tiba-tiba? Aduh, ada hal lah bang. Saya terpaksa ada balik dulu sebabnya pukul 5 kena ada dekat Banting. Itu yang balik awal tu. Tak dapat ikut. Berada sedap juga ikut main-main. Tapi buat mana balik seorang-seorang. Tapi tak itu bang. Layan seorang-seorang, licin. Kalau tidak, seorang-seorang melepek je bang. Nama, cek suhu, baru boleh masuk. Mas tak ada lah. Tak apa lah, jarak-jarak lah. Saya tak tahu mau jawab mana. Saya tahu kapitan cakap ini Teluk Batak. Teluk Batak ke, Teluk Batik ke, follow saja. Ni dah sampai pun tak tahu. Hi, I'm Jeffrey Lee. There's a new group for this Ventures Group Bikes. So I'm enjoying my ride today. And all the team is a great ride. I'm from Penang, Raja Bunga boy, and working KL. And this is my first ride with all the group. Oh, I've gone through all the review, and I found V-Strong is still the best compared with the others. So I didn't regret, and this is the best bike so far. Performance damn good. Yeah, if you want to buy a bike, don't rush. Go through all the review, all the brands. And you'll find out the V-Strong much better than others.
dah masuk. Dia sampai ni eh. Sampai 60 eh. 61 ke atas hanya dibenarkan kawasan luar saja. Luar saja. Tak boleh masuk. Ikut SOP dia. Tempat sejarah lah. Sini. Historical. Ada sungai. Tapi saya pun tak boleh baca sebenarnya. Lepas ni nak Google tengok what is exactly the history dekat sungai ni lah. Tapi dengar-dengarnya, entah, dia orang cakap tadi ada birch punya tempat, something masa dia diserang dulu lah. Tak pasti. Saya pun tak tahu tengah cari ni. Eh, ni ada. Ni yang saudara dia. Of course lah, of course miss a lot. Since our last meeting to PD, then opening for convoy to Kuala Selangor. Eh? 3 weeks later, this one lah. Feel nervous, like first time riding. Actually, this feeling good also. Nama dia beduk untuk panggil waktu solat ke masjid ke apa. Dia selalu dulu pakai inilah, dia ketuk ke kayu bunyi tang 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 tang. Sekarang ini tak ada pakai lah, sekarang semua pakai mic lah. Bunyi sakit untuk kepala. Pernah, tapi saya rasa dalam 35 tahun yang dulu bila saya start kerja, dia orang buat trip ke Teluk Batik, sama juga dia orang akan singgah sini untuk melawat lah. Tapi saya dah lupa lah 35 tahun. Adalah ingat sikit-sikit lah, tapi kebanyakannya kira lupa lah sini. Saya pun tak tahu lah Teluk Batik. Lagi lepas tu kapitan beritahu Teluk Batak pula. Batak lah. Lepas tu saya tertanya-tanya, saya cari dalam net, tak ada pula Teluk Batak kat mana ni. Tapi segan nak tanya. Lepas tu tunggu punya tunggu, dalam viral dia tulis, dia cerita lah Teluk Batak adalah nama asal daripada Teluk Batik. Mungkin Batak tu keras sikit kot kan. Jadi ditukar pada Teluk Batik. Inilah. Bukan. Dia rumah pang apa Datuk Maharaja Lela. Bukan abang. Rumah abang besar lagi benda ni.
Satunya lah. Botio blok lah. Botio blok lah. Polis pun bosan mana. Rasa macam best. Ui. Ui. Panas. Ui. Ui. Pernah. For first time. Lalu-lalu saja. Tak pernah berhenti. Beep.
tiga mangkuk tu. Wow. Wah, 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 tekan malu ah. Bye bye. Another summer day has come and gone away in Paris and Rome. I wanna go home. Be surrounded by a million people, I still feel all alone. I just wanna go home. Oh, I miss you, you know. And I've been keeping all the letters that I wrote to you, each one a line or two. I'm fine, baby, how are you? Well, I would send them, but I know that it's just not enough. My words were cold and flat, and you deserve more than that. Dulu mula terlalu pelan start main RS. Itu masa tu memang panas. Jangan cucuk lah. Cucuk memang ni. Memang kita akan layan lah. Sampai 86. 86 top. Top tu duduk lah. Tapi main lah. Tapi main motor KTM 200. Tapi like main santai-santai lah. Bila tengok blue ni, blue TV ni. Tergerak balik. Nak join. Tapi seronok lah. Memang seronok. Group memang seronok. Pasal kita tak ada berlumba. Maksudnya kita pergi santai tadi. Untuk remaja-remaja. Walaupun kita ada motor besar. Kita jangan terlampau gairah. Jaga nyawa. Jaga nyawa kita. Bukan jaga nyawa kita sahaja. Jaga nyawa orang ni yang pengguna sekali. Bila kita buat hal, kita sebagai remaja buat laju. Tapi kalau kita kena sendiri tak apa. Jangan kenakan ni. Jangan libatkan pengguna lain. Boleh kita buat lebar semah di jalan raya. Betul. Hormati pada ni. Pada disiplin jalan raya lah. Itu je. Thanks.